Pengerusi Barisan Nasional BN, Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi merayu bantuan Gabungan Parti Sarawak GPS untuk berkongsi pengalaman dalam menjayakan kempen pilihan raya negeri PRN di 6 negeri di Semenanjung tidak lama lagi. Katanya biarpun komponen parti GPS telah keluar daripada BN, tetapi persahabatan politik antara mereka kekal baik. Apatah lagi sama-sama membentuk kerajaan perpaduan. Tetapi kita mahu pakarakan parti-parti politik khususnya daripada tokoh-tokoh parti-parti politik di Sarawak ini tolong jenguk kami bila kami mengadakan kempen pilihan raya di 6 negeri ini. Kami mahu. Saya yakin pengalaman PRN di Sarawak itu yang telah kita lalui di Sarawak ini boleh kami pinjam untuk digunakan agar kestabilan Sarawak ini juga dapat dipelajari oleh 6 negeri nanti. Sebelum ini, media tempatan melaporkan kenyataan Setiausaha Agung GPS Datuk Seri Alexander Nantalinggi yang tidak menolak kemungkinan menyokong kempen rakan-rakan dalam kerajaan perpaduan melalui program-program kementerian. Saya telah berbincang dengan Setiausaha Agung GPS. Mana Tuan Alex? Kita bincang begitu untuk membawa tokoh-tokoh daripada GPS bagi membantu kempen nampi PRN negeri. InsyaAllah kita akan pilih untuk premier sendiri, kita akan pilih beberapa negeri tertentu untuk beliau turun. Ya. Terdahulu, Ketua WIP GHPS yang juga Timbalan Perdana Menteri, Datuk Seri Fadilah Yusof menegaskan pendirian bahawa GPS tidak akan masuk campur dalam kempen politik di negeri lain. Sebaliknya, pemimpin GPS akan hadir atas kapasiti sebagai menteri dan timbalan menteri bagi menjayakan program kementerian masing-masing.